Baik, subtopik 4.4, kita ada subtopik yang bernama minta maaf kalau saya pun salah sebut, tapi saya selalu sebut dia sebagai L'Hôpital's Rule. So, saya silentkan dia punya H dia. Okey, saya terus L'Hôpital's Rules terus. So, L'Hôpital's Rules ni adalah satu rules yang dinamakan sempenalah nama pengasasnya, orang yang jumpa dia, orang matematik. So, ni pun tak reti nak sebut, tapi nama dia belakangnya ada L'Hôpital's Rule lah. Mungkin nama family dia. So, pada abad yang ke-17. Okay, dah lama dah dia punya formula ni, tapi masih digunakan sampai sekarang. So, ia dipronounce dia sebagai L'Hôpital's ataupun ejaannya kadang-kadang dieja penuh begini macam hospital, tapi S-nya disilentkan. So, dia tetap akan seakan L'Hôpital's lah. Okay. So, dia juga dikenali sebagai Bernoulli's Rule. Bernoulli's Rule. Okay, sorry. So, dua ni adalah penemu untuk dia punya yang mula-mula jumpa rules ni lah. Okay. So, apakah itu L'Hôpital's Rule? So, L'Hôpital's Rule tu ni kat sini ada, dia bagi tahu apa kegunaannya. Okey. Bila masa kalau kita nak guna L'Hôpital's Rule ni adalah apabila kita nak mencari limit yang mempunyai indeterminate form. Okey. So kalau anda perhatikan sekarang, chapter 4 ni, dia pada permulaan kita belajar chapter 3, kita ada ingatkan pelajar bahawa chapter 3 itu differentiation tu sebenarnya adalah datang daripada topik limit. Okey, orang bijak pandai limit dulu, dia jumpa satu kaedah yang boleh gunakan differentiation untuk selesaikan limit. Sama juga dekat chapter 4, rules ini gunanya untuk selesaikan limit. Limit ni pun chapter 2. Okey, limit yang mempunyai indeterminate form. So, indeterminate form ni apa? Ini adalah form yang selalu student bila tekan kalkulator dapat bentuk-bentuk yang make error. Indeterminate ni, in tu menunjukkan tidak, determine tu maksudnya yang kita boleh temui. Jadi maknanya indeterminate form ni adalah bentuk limit yang tidak boleh diselesaikan, atau bahasa mudah, matematik form yang boleh menghasilkan jawapan made error. So, bila kita jumpa kaedah soalan limit yang dapat indeterminate form, okay, so L'Hôpital's Rule boleh bantu kita untuk selesaikan dia lah. Alright. So, seterusnya, it is a mathematical expression that is not defined definitely or precisely determined. Maknanya indeterminate form ni adalah form yang tidak boleh dicari lah, senang cerita. So, certain form of limit are said to be indeterminate when merely knowing the limiting behavior of individual part of the expression is not sufficient to determine the overall limit. Okay, samalah konsepnya, maksudnya dia punya limit tu beri masalah kepada keseluruhan function. Contoh, macam contoh yang diberi di sini. Okay, kalau anda perhatikan contoh ni, dia akan beri kita masalah kalau kita masukkan terus 4 ke dalam fungsi. Okey, kalau awak masukkan terus 4 kat sini, belah atas akan dapat 0, belah bawah akan dapat 0. Okey, so macam yang kita belajar chapter 2 dah ajar dah, kalau jumpa kes bawahnya 0, awak boleh gunakan dua kaedah. Sama ada yang pertama gunakan factorize. Okey, dan kaedah yang kedua gunakan conjugate. Okey, cuma dalam chapter 4 ni ada satu lagi tambahan yang boleh selesaikan juga tapi menggunakan chapter 4, iaitu namanya L'Hôpital's Rule. Okey. So, kita tengok bawah. Okey. So, indeterminate form yang dinyatakan tadi ada beberapa bentuk yang tak boleh diselesaikan. Contohnya macam yang selalu kita jumpa adalah bentuk yang 0/0. Try masukkan limit, tiba-tiba dapat 0/0. Try tekan kalkulator, made error. Maksudnya dia adalah indeterminate form. Kes yang kedua, kes seterusnya, kalau dia punya nilai limitnya 10 to infinity, lepas tu bila awak try masukkan infinity, dia akan jadi infinity per infinity. Ini pun sebenarnya akan dapat made error. Yang mana kalau awak try
bahagikan nombor yang sangat besar, dia bahagikan dengan nombor yang sangat besar, dia akan tak boleh kira. Lainlah kalau kita tahu nombornya, contoh 1000 bahagi 1000 kita tahu nilainya 1. Tapi kalau nombor yang sangat besar, infinity bahagi infinity, kita tak boleh kira dia punya nilai. Okey, kes yang kedua, apabila kita ada nilai kosong didarabkan dengan infinity. Okey, awak try masuk dalam sini, nilai limit tu menghampiri infinity katalah. Lepas tu awak try masuk dalam fungsi, tiba-tiba bentuknya satu part jadi kosong, satu part jadi infinity. Okey, dia juga adalah indeterminate form. Seterusnya, kalau awak masukkan nilai, dia jadi infinity, tolak infinity pun sama indeterminate form. Kes yang ketiga, kosong kuasa infinity juga jadi indeterminate form. Infinity kuasa kosong pun sama, satu kuasa infinity pun sama. So, ini semua, kalau awak try tekan calculator, awak try lah kosong, awak darabkan dengan contohnya 1,000,000. Okey, ataupun lebih, banyakkan kosongnya. Okey, banyakkan nilai darab tu, so awak akan dapat make error. Ni pun sama, pun sama, semua sama. Okey. So, untuk kita punya kursus ni, kita cuma akan fokuskan pada kes yang pertama sahajalah. Okey, kes yang kedua dengan kes yang ketiga tu kita tak cover. So, kita cuma akan apply L'Hopital rules terhadap dua kes yang inilah. Okey, apabila kesnya menjadi 0 per 0 dan infinity per infinity. Okey, kita tengok dekat sini. Okey, macam mana nak apply L'Hopital rules ni? Kaedahnya sangat-sangat mudah. Okey, tengok saya tunjuk. Okey, dalam box ni, dia nak terangkan. Okey, assume that fx and gx are differentiable function in interval AB containing C except at point C itself, if fx over gx has indeterminate form 0 over 0 or infinity over infinity at C, okay, and if g prime x not equal to 0 for x not equal to 0, then, sentence ni sebenarnya dia nak bagi tahu kita, kita ada dua fungsi, dua-dua fungsi itu differentiable. Okey, differentiable pada satu interval AB. Dalam AB tu ada C, ada satu C. Okey, yang mana dia akan jadi indeterminate form kalau dua fungsi ni kita bahagikan. Okey, contoh kalau fx kita sama dengan x kuasa 2, gx kita sama dengan contohnya x kuasa 2 tolak 1. Okey. Tak nak x kuasa 3 tolak 1. So, dalam dua fungsi ni katalah, dia kata kalau dua-dua fungsi ni dibahagikan. So, kalau dibahagikan, f dibahagikan dengan g, kita akan dapat x kuasa 2 bahagi x kuasa 3 tolak 1. So, kita terbalikkan. Ni tolak 1, bawah tak ada tolak 1. Okey. So, dia kata dia akan jadi indeterminate form 0 per 0 ataupun infinity per infinity. Maksudnya, kalau kita ada fungsi macam ini, kita letak limit. Limit x menghampiri 0 contohnya. Okey. So, kalau kita ada limit x menghampiri 0, kita try masukkan 0 ke dalam fungsi. Fungsi atas ni akan jadi negatif 1. Bawah akan jadi 0. So, dia akan jadi negatif 1 per 0. So, ini juga dikategorikan sebagai kes 0 per 0 juga. Walaupun atas tu ada negatif 1 tapi bawah 0. Okey. Maknanya sekarang bentuknya ni akan jadi indeterminate form jenis yang pertama lah. Okey, 0 per 0. Okey, kalau jadi kes macam gini, dia ajar apa yang perlu kita buat adalah, okey, tengok box ni. Okey, tengok dalam box ni yang dalam bulatan ni. Bila jadi je dekat bahagian depan ni, awak dah check, awak masukkan nilai C ke dalam fungsi tu, awak dapat 0 per 0 ataupun denominator jadi 0, awak kena buat yang belah sini, belah kanan ni. Okey, belah kanan ni. Okey, buat yang belah kanan ni. Apa yang belah kanan ni ajar? Belah kanan tu sebenarnya, okey, kejap. Okey, apa yang belah kanan ni ajar adalah awak kena differentiatekan fungsi f dan differentiatekan fungsi g.
Okay, differentiate kan. F tu, F ni awak differentiate kan. G awak differentiate kan. Okay, lepas dah differentiate kan. Okay, kalau contohnya yang ni, kita apply L'Hopital rules. Okay, L'Hopital rules. Dia akan jadi limit X menuju kosong. Yang belah atas ni awak differentiate, awak dapat 2X. Belah bawah ni awak differentiate, awak dapat 3X kuasa 2. Okay. Okay, differentiatekan dia. So, lepas awak dah differentiatekan dia, awak try masukkan lagi 0 ke dalam fungsi. So, kalau awak try masukkan 0 ke dalam fungsi, dapat lagi 0 per 0. Okay, awak kena apply lagi sekali L'Hopital rules. Okay, L'Hopital rules ni boleh apply banyak kali dalam satu soalan. So, dia kalau awak tengok kat sini, dia punya proses differentiate tu, differentiate je belah atas, differentiate je belah bawah. Differentiationnya berasingan. Atas lain, bawah lain. Bukannya fungsi ni tiba-tiba jadi quotient rule. Bukan eh. Maknanya atas differentiate, bawah differentiate. Okay, kita tengok contoh yang mudah dulu, yang belah bawah ni. Baik, kita proceed dengan step on working with L'Hopital rules. Macam mana kita nak gunakan L'Hopital rules. Alright, kita tengok dekat sini. Step yang pertama, substitute the limit given. Okay, check expression 0 over 0 or infinity over infinity. So, contoh eh, kita terus tengok contoh kat sini. So, contoh, kita ada soalan. Okay, lepas je soalan ni, apa yang perlu kita buat adalah kita kena terus try masukkan nilai limit yang dia bagi ni masuk ke dalam fungsi. Okay, kalau awak tengok kat sini, bila kita masukkan 4 di belah atas, numerator kita dapat 0. Belah bawah masukkan 4. 4 kuasa 2, 16. Tolak 4, 12. Tolak 12, 0. So, kita dapat 0 per 0. So, tuliskan dekat sini. 0 per 0. So, dalam bracket, indeterminate form. Okay, tuliskan dekat situ. Supaya kita tahu, awak ni tahu bahawa awak sedang jumpa case indeterminate form. Okay, step yang kedua. Okay, step yang kedua, awak perlu apply L'Hopital rules dan simplify. Okay, kalau boleh, tulis kat atas ni. Apply L'Hopital rule. Okay, so macam mana cara nak buat dia? Apply L'Hopital rules, anda akan salin balik soalan tapi letakkan prime dekat depannya, dekat atasnya. Maknanya yang belah atas ni akan di-differentiatekan dan yang belah bawah ni juga akan di-differentiatekan. So kemudian kita equal dengan, okay, differentiatekan lah. So negatif 2x tambah 8, differentiate dapat negatif 2. X kuasa 2 tolak X tolak 12 dapat 2X tolak 1. Okay, siap. Okay, lepas dia dah siap step yang kedua L'Hopital rules ni, anda akan pergi kepada step yang ketiga. Okay, step yang ketiga, masukkan semula limit yang diberi. Okay, kan tadi ini yang latest kan? So, yang latest ni, terus kat sini, masukkan semula nilai limit. So, atas maintain negatif 2, bawah adalah 2, darab 4, tolak 1. So, kita terus dapat nilainya adalah nombor bulat lah, negatif 2 per 7, nombor pecahan. Okay. So, kalau diperhatikan dekat sini, kita cuma perlu apply L'Hopital rule satu kali sahaja, terus dapat jawapan yang baiklah. Dia dah tak ada bentuk 0 per 0. Tapi kalau macam kes di atas ni tadi, okay, bila kali kedua, kali pertama awak apply L'Hopital rules, awak dapat lagi 0 per 0, boleh lagi apply lagi L'Hopital rules ikut fungsi yang latest tu. Okay, differentiate lagi, differentiate lagi. Lepas tu try lagi masukkan limit. Okay, so kita tengok bawah, insyaAllah ada contohnya. Okay, example R. Okay, example R ni ada 4 soalan. So, dalam 4 soalan ni, 4-4 adalah kes 0 per 0. Okay, saya dah tuliskan dekat situ. Okay. Untuk kita nak tengok penerangan dululah soalan Roman 1. Limit X approach 1. X kuasa 2 tolak 1 dibahagikan dengan X tolak 1. So, solutionnya ada dekat bawah sini. Okay, tengok macam mana kita buat. Okay, so
Satu. Alright, so untuk limit tu, okay, ni adalah soalan asal, step satu. Soalan asal, kita terus masukkan nilai X. Okay, nilai limit yang diberi, dia nak limitnya X menuju 1. So, kita masukkan 1. 1 kuasa 2, 1 tolak 1, 0. 1 tolak 1, 0. So, kita dapat indeterminate form. So, step 1 siap. Okay, step yang kedua, kita akan apply L'Hopital rules. So, apply L'Hopital rules, tengok jalan kira kita buat. Mula-mula kita salin soalan, lepas tu kita buat bracket dan kita buat prime. Itu menunjukkan kita sedang jalankan L'Hopital's rule. Okay, lepas dia dah yang ada bentuk prime ni, equal limit as approach 1. So, bezakan, bezakan yang dalam bracket pertama belah atas. X kuasa 2 tolak 1, differentiate dapat 2X. X tolak 1, differentiate dapat 1. So, nampaknya boleh dikemas kini. Bila dikemas kini, dia jadi lebih mudah. Lihatlah, limit X approach 1, 2X. Okay, siap step yang kedua. Okay, step yang kedua siap sampai sini. Okay, kemudian step yang ketiga. Ni step yang ketiga. Okay, try masukkan terus limit yang kita nak tu ke dalam fungsi. So, nampaknya kalau kita masukkan 2 darab 1, dah tak ada apa-apa masalah jadi bentuk macam ini dah. Dah tak ada dah. So, 2 darab 1, jawapan akhirnya adalah 2 terus. Okay, siap untuk yang pertama lah. Okay, untuk contoh Roman 2. Okay, jawapan pun dah ada kat bawah. Kita just nak explain. Okay, untuk soalan Roman 2. Limit X approach negative 3. X kuasa 2 tambah 6X tambah 9 bahagi X tambah 3. Terus masukkan negatif 3 ke dalam fungsi. Bila awak masukkan negatif 3 ke dalam fungsi, awak akan dapat bentuknya adalah 0/0. So, dia adalah indeterminate form. Okey, ni adalah step 1. Okey. Siap step 1 kat sini. Okey, step yang kedua, kita akan apply L'Hopital rules. Okay, step 2, apply L'Hopital rules. So, tengok macam mana kita buat. Kita salin balik soalan, kita buat prime dekat luar dia. Menunjukkan kita nak differentiatekan dia. So, numerator kalau kita differentiate akan dapat 2x tambah 6. Betul. X tambah 3 kalau differentiate dapat 1. Betul. Okay. Dan step yang ketiga. Okay. Ini yang latest punya fungsi, dah tak payah ada persatu dah. Masukkan nilai limit itu ke dalam X. So, kita akan dapat 2 darab negatif 3 dapat negatif 6. Negatif 6 tambah 6 dapat 0. So, jawapannya adalah 0. 0 ni, 0 yang boleh diterimalah. Dia bukannya 0/0. Jadi, kalau 0 sahaja jawapannya, so boleh digunapakailah. Okay. Okey, untuk soalan Roman 3. Okey, ini soalannya. Okey, kita nak saya buat kat tepi sini je lah. Senang nak tengok. Okey, untuk soalan Roman 3. Okey, kita salin dia punya soalan. Limit X approach negatif 1. X kuasa 2 tambah 6X tambah 5. Dibahagikan dengan X kuasa 2 tolak X tolak 2. Okey, masukkan nilai negatif 1 ke dalam fungsi. Okey, kalau anda try masukkan belah bawah. Negatif 1 kuasa 2, 1. 1 tolak negatif 1, 2. 2 tolak 2, 0. So, belah atas pun sama. Masukkan, kita akan dapat 0/0. So, ini adalah indeterminate form. Okay, so seterusnya, ni step 1 dah siap. Step yang kedua, apply L'Hopital rule. Okay, apply L'Hopital rule, salin balik soalannya. Limit X approach negatif 1, X kuasa 2 tolak 6 tambah 6X tambah 5 prime dibahagikan dengan X kuasa 2 tolak X tolak 2 prime. Okay. So, bila ada prime ni, maknanya kita dah nak differentiate lah. So, bila kita differentiate, okay, saya buat kat bawah sini, tak muat. Sama dengan, kita dapat limit X approach negatif 1.
Okey, yang belah atas ni kalau differentiate dapat apa? 2x tambah 6. Yang belah bawah ni kalau differentiate dapat 2x tolak 1. Okey. So, bila kita dah dapat fungsi macam tu, okey, dah sedang elok dah. Apa yang perlu kita buat seterusnya? Okey, bila kita dah dapat fungsi ni tadi, kita just masukkan nilai x ke dalam x yang kita nak ni ke dalam fungsi kita lah. So, kita ada 2 darab negatif 1 tambah 6 dan 2 darab negatif 1 tolak 1. So, kita dapat dia punya jawapan akhir adalah 4 per negatif 3. Okey, macam tu. Okey, last sekali soalan Roman 4. Okey, untuk soalan Roman 4, saya salinkan soalannya kat sini. Kita ada limit x approach 0. Eksponen x tambah eksponen negatif x tolak 2 dibahagikan dengan 1 tolak cos 2x. Okay. So, untuk soalan ni, adalah bila kita buat nanti kita akan jumpa dua kali L'Hopital rule. Okay. So, ni adalah contohnya lah. So, bila kita dapat je soalan ni, kita terus masukkan 0 ke dalam fungsi. Eksponen kuasa kosong 1 tambah eksponen kuasa kosong 1, 2 tolak 2 akan dapat 0. Okey, denominator 1 tolak cos 0, 1 tolak 1 adalah 0 per 0. So, ini adalah indeterminate form. Okey, step 1. Okey, step yang kedua, kita akan apply L'Hopital rule. So, bila kita apply L'Hopital rule, kita akan salin balik fungsi ni. Limit x approach 0, eksponen x tambah eksponen negatif x tolak 2 dibahagikan dengan prime, dibahagikan dengan 1 tolak cos 2x prime equal to. Okay, so kita akan apply L'Hopital rule sekarang. So dia akan jadi apa? Limit x approach 0. Okay, eksponen x kalau kita differentiate dia sama je, dia masih lagi eksponen x. Okey, eksponen negatif x kalau kita differentiate dia akan jadi apa? Okey, kita buat kat sini. Eksponen negatif x kalau kita differentiate kan dia, dia akan jadi mula-mula eksponen maintain eksponen. Tapi kuasa ni boleh di differentiate kan. Jadi kita kena darabkan dia dengan negatif 1. So dia jadi negatif eksponen negatif x. Okey. So maknanya dekat sini eksponen x dia akan jadi tolak eksponen negatif x. Okey, tolak 2 akan jadi 0 dibahagikan dengan 1 tolak. Okey, 1 akan jadi 0. Cos 2x. Okey, cos 2x akan jadi apa? Cos kalau differentiate akan jadi negatif sin. So, negatif jumpa negatif akan jadi positif. Lepas tu, dia akan jadi sin 2x. 2x ni boleh di differentiate kan, kita dapat 2. So saya taruh kat depan. Okey. Okey, kemudian fungsi ni dah dapat ni, kita try masukkan lagi sekali 0. So kalau kita masukkan 0 lagi ke dalam fungsi, kalau awak perhatikan, eksponen kuasa 0 1 tolak 1 dapat 0. Denominator 2 sin 0 adalah 0. So dapat lagi bentuk indeterminate form. Okey. Bila dapat lagi indeterminate form, maksudnya kita boleh apply lagi sekali L'Hopital rule. Apply L'Hopital rule again. Okey, apply lagi L'Hopital rule. Dekat mana nak apply? Dekat yang sinilah. Ni fungsi latest. So, bila kita apply, kita buat lagi limit x approach 0. Eksponen x tolak eksponen negatif x dibahagikan dengan 2 sin 2x
Okey, ada prime, ada prime. Okey, apa yang akan berlaku pada fungsi kita adalah limit x approach 0 tu akan jadi exponent x maintain. Okey, exponent negatif x kalau differentiate dapat yang ni balik, jumpa dengan negatif akan jadi plus. Dibahagikan dengan, okey, 2 sin 2x kalau di differentiate akan jadi 4 cos 2x. Okey. So kemudian kita try lagi masukkan nilai x ke dalam fungsi. So kita akan dapat eksponen kuasa kosong 1 tambah eksponen kuasa kosong 1, 1 tambah 1, 2. Kemudian 4 cos kosong, cos kosong adalah 1, so 4 darab 1 dapat 4. So kita dapat jawapan akhir 1/2. Okey, so dalam contoh yang keempat ni anda perhatikan kita apply 2 kali L'Hopital rules. Okey, so bukannya 2 kali je limit, boleh differentiate banyak kali. Apply L'Hopital rules tu banyak kali lah dalam sesuatu case. Selagi awak tak dapat nilai akhir real number. Selagi dapat indeterminate form, buatlah lagi L'Hopital's rule. Okey. Baik, untuk example S, example yang terakhir dalam chapter ni. Okey, kita ada dekat sini. Kalau kita tengok secara keseluruhan, soalan ni adalah limitnya menghala ke infinity. So, kita boleh agak bahawa kita punya fungsi ni adalah fungsi yang kes yang pertama tetapi dia punya nilai adalah infinity per infinity. So, infinity per infinity juga dikenali sebagai indeterminate form. Okay, so dia kata find the limit of following expression by using L'Hopital rules. So, solution dia untuk soalan yang Roman 1. Okay, perhatikan dekat sini. Okay, limit x menuju infinity 3x tolak 5 dibahagikan dengan 6x tambah 8. So, untuk numerator atas ni, bayangkan kalau awak masukkan infinity ke dalam x, semestinya 3 darab nombor yang sangat besar akan jadi nombor yang sangat besar. Tolak 5 pun sama. Maintain je nombor yang sangat besar tu tolak 5 je. So, dia akan jadi infinity. Denominator pula, 6 darab infinity akan tetap infinity. Tambah 8 juga akan jadi infinity. So, dia adalah indeterminate form. So, bila dah selesai step 1, apply L'Hopital rule. Step yang kedua, salin balik soalan, letakkan prime. So, 3x tolak 5 kalau differentiate dapat 3. 6x tambah 8 kalau differentiate dapat 6. So, kalau anda perhatikan dekat sini, okay, sebenarnya dia terus dah dapat jawapan akhir. 3 per 6 ni dah tak perlu masukkan infinity dah sebab dah dapat constant. So, jawapan akhirnya adalah 3 per 6 iaitu 1/2. Okay, soalan nombor 1. Okey, soalan Roman 2. Okey, solution pun dah ada. So, untuk soalan Roman 2 ni, kalau anda perhatikan, dia soalannya masih lagi limit x menghampiri infinity ln x bahagi 2 square root x. So, dua-dua kes ni kalau kita masukkan infinity akan dapat infinity per infinity. So, ini adalah step 1. Okey, disebabkan dapat kes ni, kita kena buat L'Hopital rules. So, L'Hopital rules kena letakkan ln, kena prime kan kedua-dua belah atas dan bawah. Okey, untuk kes ni kalau kita tengok jalannya agak panjang sikit. Sebenarnya ini semua mudah je, pengubahsuaian sahaja. Okey, kita tengok eh. Okey, limit x menghampiri infinity ln x kalau differentiate akan jadi 1/x. Okey, ln x kalau differentiate akan jadi 1/x. Okey, 2 square root x. 2 square root x ni sebenarnya adalah 2x kuasa 1/2. So, kalau kita differentiate kan dia, 2 kat depan ni adalah constant, 1/2 pindah ke depan, x salin, 1/2 tolak 1. So, kita dapat nilai yang ni lah, yang belah bawah ni. Okey, so kita ringkaskan dia, 1/x dibahagikan dengan 2 ni, dengan 2 ni boleh mansuh. So, bila kita ringkaskan, kita akan jadi 1/x dibahagikan dengan x kuasa negatif 1/2. Okey. So, kemudian fungsi ni
dia nak diringkaskan supaya nak dia modify supaya dia ni sebelum dimasukkan infinity dia ni dah kemas. Okey. So apa yang perlu kita buat adalah step yang seterusnya kat sini kalau anda perhatikan, atas sama je, atas sama, bawah ni yang ni awak ubah jadi bentuk macam ini. Tengok betul ke tidak? X kuasa negatif 1 per 2 adalah sama dengan 1 per square root X. Okay. So, bila dah nampak bentuknya dah nampak macam ini. Okay. Macam yang kita sedia maklum. A kalau dibahagikan dengan B. Dibahagikan AB ni dengan C dibahagikan dengan D. Fungsinya akan jadi apa? A bahagi B didarabkan dengan D per C. Maksudnya yang belah bawah ni, bawa dia naik ke atas dengan operasi darab tapi dia jadi terbalik. So, samalah kesnya. 1 per X yang belah atas ni maintain 1 per X. Yang belah bawah ni akan jadi square root X bahagi 1. Okay. So, daripada situ, barulah ada tempat yang boleh di dimansuhkan lah. Baru nampak fungsi tu lebih kemas, lebih profesional lah. So, X dengan square root X boleh dimansuh. Dia akan jadi 1 per square root X. Okay. So, seterusnya. Okay. Bila dah dapat fungsi tu yang teringkas macam ini, awak perlu masukkan infinity ke dalam fungsi lah. So, dalam kes ni, kalau kita masuk infinity, dia akan jadi 1 bahagi infinity. So, 1 bahagi infinity ni konsepnya adalah 1 bahagi infinity akan dapat kosong. Imaginationnya bayangkan kalau awak ada satu kek. Okey, awak ada satu kek. Kek awak ni nak dibahagikan dengan sejuta orang. Nak bahagi dengan ramai sangat orang. So, kita ni duduk dekat satu tempat yang jauh pula tu, kemungkinan besar kita tak dapat kek lah. So, dia punya konsepnya adalah satu kek dibahagikan dengan berjuta manusia. So, kita boleh jadi tak dapat kek. So, sama dengan kosong. Macam tu lah. Okay, ingat yang ni eh. Kalau samalah, bukannya 1 bahagi infinity je. Kalau 2 bahagi infinity pun sama. Ada 2 kek nak bahagi dengan berjuta-juta manusia, kita takkan dapat kek. Itulah dapat 0 juga. Okay. Alright, untuk soalan seterusnya, Roman 3. Kita tengok soalan dia. X tolak 4X square bahagi 5 tolak 6X cube. Okay, saya buat kat tepi dia je lah. Kat sini je. Okay. Untuk soalan ni, soalan Roman 3. Okey, limit X menuju infinity X tolak 4X square bahagi 5 tolak 6X cube. Okey, kalau kita try masukkan infinity ke dalam fungsi, awak akan dapat infinity bahagi infinity. Okey, so ini adalah indeterminate form. So kita akan apply L'Hopital rules. Okay, so kalau kita nak apply L'Hopital rules, kita perhatikan, kita dapat limit X approach infinity X tolak 4X square prime dibahagikan dengan 5 tolak 6X cube prime. Okay, apa yang kita akan dapat adalah limit X approach infinity. Okay, kalau kita differentiate, kita akan dapat 1 tolak 8X dibahagikan dengan, okay, 5 jadi constant, negatif 6, 6, 12, 18, negatif 18X square. Okay, so dalam fungsi ni, kalau kita masukkan nilai infinity ke dalam fungsi, awak akan dapat awak akan dapat 1 tolak infinity. So, dia asalnya ada jenis-jenis, negatif infinity per negatif infinity. So, dia adalah infinity per infinity lah. So, dia adalah indeterminate form. IF je saya tulisnya, indeterminate form. So, bila dah jadi indeterminate form lagi, kita boleh apply lagi sekali lah. Okay, apply lagi L'Hopital's rule. So, kita apply again.
L'Hopital's rule. So bila kita apply L'Hopital rules dekat sini, limit x approach infinity 1 tolak 8x prime dibahagikan dengan negatif 18x square prime, awak akan dapat apa? Okay, yang belah atas ni kalau awak differentiate awak akan dapat negatif 8 bahagi negatif 36 negatif 36x. Okay, so dalam kes ni okay, kita akan cuba kita mansuhkan lah, kita mansuhkan, kita akan dapat limit x approach infinity 2 per 9x. Okay, so daripada situ kita dah boleh masukkan infinity dah. 2, kalau kita masukkan kita akan dapat 2 bahagi infinity. Sebab apa? 2 darab infinity, infinity. So 2 dia bahagikan dengan infinity akan dapat 0. Maaf eh, terkecil pula saya punya jalan kira. Okay, so kita dapat 2 per infinity. So jawapan akhirnya untuk Roman 3 adalah 0 lah. Okay, so yang terakhir sekali, Roman 4. Okay, untuk Roman 4, soalannya adalah limit x approach infinity x kuasa 2 dibahagikan dengan eksponen x. Okay, so kalau kita lihat dekat sini, infinity kuasa 2 adalah infinity, eksponen kuasa infinity juga infinity. So dia adalah indeterminate form. Okay, so kita kena apply L'Hopital rules. Tulis dah semakin shortcut. Limit x approach infinity, x kuasa 2 kena bezakan, eksponen x pun kena dibezakan. So x kuasa 2 kalau differentiate dapat 2x, eksponen x kalau differentiate akan jadi eksponen x juga limit. Okay, so bila kita try masukkan lagi nilai infinity, masih lagi dapat infinity per infinity. Dapat lagi indeterminate form. So, kena apply lagi L'Hopital rules. So, kalau kita apply lagi L'Hopital rules, apa yang akan berlaku adalah buat lagi daripada sini. Limit x approach infinity 2x differentiate bahagi eksponen x differentiate. So kita dapat limit x approach infinity 2x kalau differentiate dapat 2, eksponen x tetap eksponen x. Okay, so kemudian kita masukkan infinity ke dalam fungsi. Nampaknya dah, kalau kita masukkan terus dapat nilai ni, dapat 2 bahagi infinity. So jawapannya juga 0. Okay.